Phonics. X. X. Fix. Fix. X. Six. Six. X. Phoenix. Phoenix. X. Mix. Mix. X. Sound. Helix. Nix. Six. Mix. Phoenix. Fix. Phonics. It. It. Knit. Knit. It. Hit. Hit. It. Sit. Sit. It. Pit. Pit. It. Sound. Knit. Fit. Pit. Hit. Kit. Bit. Phonics. Egg. Egg. Big. Big. Egg. Twig. Twig. Egg. Dig. Dig. Egg. Wig. Wig. Egg. Sound. Rig. Dig. Big. Pig. Twig. Wig. Phonics. In. In. Bin. Bin. In. Chin. Chin.
in, pin. Pin. In, tin. Tin. In sound. Fin. Tin. Pin. Din. Bin. Chin. Phonics. Id. Id. Cupid. Cupid. Id. Kid. Kid. Id. Lid. Lid. Id. Orchid. Orchid. Id sound. Kid. Cupid. Slid. Did. Lid. Orchid. Phonics. Ib. Ib. Bib. Bib. Ib. Nib. Nib. Ib. Jib. Jib. Ib. Rib. Rib. Ib sound. Crib. Bib. Fib. Nib. Gib. Rib. Phonics. Rug. Rug. Sun. Sun. Truck. Truck. Pup. Pup. Sound. Rug. Sun. Pop.
Gun. Truck. Jug. Phonics. Ud. Ud. Mud. Mud. Ud. Stud. Stud. Ud. Cud. Cud. Ud. Bud. Bud. Ud. Sound. Dud. Bud. Thud. Cud. Stud. Mud. Phonics.